Selamat petang, salam sejahtera Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazilin Unity Channel Sebenarnya saudara-saudara sekalian sokongan ahli parlimen Bukit Gantang Kepada Perdana Menteri yang ke-10 Iaitu Anwar Ibrahim Memang sudah diduga Dan yang lebih menggembirakan kita Ialah ini sebabnya beliau menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim Yang anda mungkin tak pernah tahu dan tak pernah diberitahu Seorang lagi ahli parlimen Perikatan Nasional Bersatu Tampil mengumumkan sokongannya kepada Anwar Ibrahim Kali ini, Giliran Ahli Parlimen Bukit Gantang Said Abu Hussein Hafiz Said Abdul Fasal berbuat demikian. Sebelum kita teruskan ulasan kali ini, kamu kena ikut terus ulasan ni kerana anda akan ketahui kenapa beliau uh, menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim. Setelah empat ahli parlimen bersatu mengumumkan sokongan kepada Anwar Ibrahim, parti itu cuba mengikat ahli-ahli parlimen yang lain agar menandatangani suatu ikrar taat setia atau baya yang menjanjikan mereka akan kekal bersama Perikatan Nasional sehingga PRU16 akan datang. Bagaimanapun, Syed Abu Husin Enggan menandatangani baya tersebut dengan memberi alasan beliau perlukan sedikit masa lagi untuk memikirkannya. Apapun dengan kehadiran Syed Abu Hussein mengumumkan sokongannya ini, selagi selain mengukuhkan lagi kedudukan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, dalam masalah yang sama ia merupakan tamparan kepada Muhyiddin Yassin yang Sabtu lalu membuat pusingan Yu untuk kekal sepanggal lagi memimpin bersatu. Tidak mustahil ada lagi beberapa ahli parlimen bersatu yang bakal menyusul memberi sokongan kepada Anwar Ibrahim. Dan dijangkakan oleh netizen, 10 bakal meng, uh, mengikuti langkah ini dan mereka kata... Sudah masanya Perikatan Nasional dan Parti Bersatu membuat langkah mengejut dan drastik iaitu membuat MOU dengan Anwar Ibrahim. Jangan sampai semuanya sudah menyokong Anwar Ibrahim. Tinggal saja 2 3 kerat barulah mereka membuat MOU. Selain daripada itu, rupa-rupanya ahli parlimen Perikatan Nasional Bersatu ini menyokong Anwar Ibrahim kerana beliau merasakan bahawa sudah waktunya untuk beliau uh, menyokong Anwar Ibrahim. Selain daripada itu walaupun uh, tindakan membuat uh, perjanjian baiyah untuk mengekang supaya uh, tidak lagi berlaku uh, perpindahan sokongan daripada perikatan nasional kepada Anwar Ibrahim nampaknya baiyah itu tidak berjaya dan nampaknya ini adalah langkah yang lebih terdesak daripada ahli-ahli uh, per, uh, parlimen Perikatan Nasional. Kita dapat lihat bahawa meskipun bahaya itu sungguh bahaya, sungguh bahaya buat mereka tapi mereka tetap tidak dapat dikawal dengan bahaya itu menunjukkan bukan kerana mereka tidak setia tetapi mereka benar-benar perlukan peruntukan parlimen tersebut dan juga membantu rakyat dan mereka dapat rasa bahawa Uh, perkara ini perlu diubah. Keadaan ini menjadikan Anwar kini mempunyai sokongan seramai 152 ahli parlimen lebih daripada 2/3. Bahkan kini lebih daripada 5 orang dan jumlah keseluruhan uh, yang menyokong Anwar Ibrahim sekarang amatlah menggembirakan kita. Walaupun itu adalah gembira yang uh, berita yang sangat gembira tetapi tidaklah mengejutkan kerana kemungkinan beliau berpaling tadah sekali lagi sebelum ini daripada UMNO kepada bersatu sebenarnya memang sudah dijangka. Saya sendiri telah menulis mengenai kemungkinan ini kata sahbudin.com. Dengan ini bermakna sudah lima ahli parlimen perikatan nasional yang semua juga daripada bersatu tampil mengumumkan sokongan terhadap Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri. Persoalan besar selepas ini ialah siapa lagi yang bakal muncul menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim. Adakah orang-orang yang lebih mengejutkan akan tampil dan menyokong Anwar Ibrahim dan dijangkakan 10 lagi bakal mengikuti dan itulah sebabnya mereka menyokong Anwar Ibrahim kerana mereka tahu kerajaan Madani adalah kerajaan yang terbaik apabila bekerjasama. Sekian dulu untuk kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye. Selamat petang, salam sejahtera. Terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazlin Unity Channel. Kita ingin ucapkan tahniah, sabas kepada Perdana Menteri kita, Anwar Ibrahim dan Kerajaan Malaysia atas kejayaan satu lagi kejayaan besar yang telah diperoleh oleh beliau. Hari ini disahkan seorang lagi ahli parlimen daripada Perikatan Nasional dan tentunya daripada Parti Bersatu dengan berani dan uh, nekad telah memberitahu bahawa, mengesahkan bahawa Beliau menyokong Datuk Anwar Ibrahim dan menurut ramalan daripada uh, netizen, mereka meramalkan 10 orang lagi bakal menyusul selepas ini dan mungkin esok atau lusa. Ahli Parlimen Bukit Gantang pula telah menyokong Datu Sri Anwar Ibrahim hari ini. Seorang lagi Ahli Parlimen daripada Parti Bersatu yaitu Syed Abdul Abu Hussein Hafiz Syed Abdul Rafasal Perikatan Nasional Bukit Gantang menyatakan sokongan kepada bekas Perdana Menteri Datu Sri Anwar Ibrahim ketika persidangan Dewan Rakyat hari ini. Sokongan itu dinyatakan beliau ketika waktu pertanyaan-pertanyaan Perdana Menteri PMQT. Yang menjadi menariknya isu kali ini ialah beliau bukan menyatakan secara um, sidang media, bukan juga melalui surat petulisan di Facebook atau di Twitter lagi tetapi kali ini yang paling menyakitkan kepala ahli parlimen daripada bersatu dan pastinya Perikatan Nasional ialah secara terang-terangan dia. Menyampaikan hasrat menyokong bahkan dekad menyampaikan sokongan kepada Anwar Ibrahim di Dewan Parlimen sendiri. Bukan calang-calang tindakan ini. Dan yang lebih um, menarik perhatian kita ialah apabila um, beliau berkata dengan ini Bukit Gantang mengistiharkan sokong Tambun Perdana Menteri yang ke-10 dan gagasan Kerajaan Madani. Saya sendiri bersedia untuk memberi dan membantu kerajaan mewujudkan masyarakat madani, menangani kenaikan harga dan kos sara hidup dengan mengambil ikbra Nabi Yusuf kata beliau yang menjadikan ahli parlimen kelima menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri yang ke-10. Kalau sebelum ini ada yang nyatakan ianya akan terhenti dengan per Uh, persidangan agung bersatu baru-baru ini rupa-rupanya ianya makin lama makin menjadi jadi makin menjadi masalah dan barah besar dalam parti bersatu khususnya Perikatan Nasional. Minggu lalu Syed Abdul, uh, Abu Hussein telah menyatakan pendiriannya akan menyokong Anwar sekiranya peruntukan disalurkan ke kawasan beliau. Pagi ini pula, beliau dilihat berjalan bersama Anwar Ibrahim di bangunan parlimen. Empat ahli parlimen sebelum ini menyokong, menyatakan uh, menyokong Anwar Ibrahim ialah Kuala Kangsar. Labuan dan juga Gua Musang dan Jeli. Hari ini yang kelima akhirnya diumumkan. Sementara itu, uh, Said Abu Husin menyeru agar dua bekas Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Datu Sri Ismail Sabri Yaakob bersama membantu Anwar dalam mentadbir kerajaan. Ini yang paling kita mahu dan paling kita tunggu-tunggu iaitu -tunggu, kerjasama daripada pemimpin negara. Demi negara tercinta kata beliau, saya minta tambun dan pago, bera, buang yang keruh, ambil yang jernih, bersama membantu tambun bina masyarakat madani kata beliau dan saya jangkakan kalau ini yang berlaku maka negara Malaysia akan bangkit semula menjadi harimau Melaya yang disegani dan menjadi berngaum sekali lagi di Malaysia kepada ahli parlimen pembangkang kata beliau marilah Runding sebaiknya dengan kerajaan seperti persefahaman bera Perdana Menteri katanya lagi Saudara-saudara sekalian kalau kita masih dapat mengimbau semula Beras semasa menjadi perdana menteri iaitu Ismail Sabri Yaakob telah membuat MOU dengan Anwar Ibrahim dan kenapa Perikatan Nasional tidak menirap, meniru perkara itu jangan tunggu sampai semuanya ahli parlimen sudah menyokong Anwar Ibrahim baru terngadah sekian dulu kali ini jangan lupa tinggalkan komen anda tekan butang subscribe kita jumpa lagi bye bye selamat pagi salam sejahtera terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel timbul persoalan besar PAS akan kalah dalam PRK Kemaman. Dengan pendedahan ini, ada yang menjangkakan PAS akan kalah mengejut di PRK Kemaman. Apa yang menyebabkan PAS bakal kalah mengejut di PRK Kemaman? Ikuti terus ulasan kali ini. Dipetik daripada BH Online, peneroka Felda mengharapkan PRK Kemaman akan mengubah nasib Facility dan infrastruktur yang telah uzur di Kemaman. Pengakuan daripada peneroka Felda di sini menaruh harapan tinggi supaya pilihan raya kecil PRK Par, uh, Parlimen Kemaman dapat mengubah nasib facilities dan infrastruktur uzur serta terbiar di enam tanah rancangan di kawasan Parlimen itu. Ketua Peneroka Felda Nur Ram Satu Abdul Aziz Ibrahim mendakwa sejak berlaku perubahan tampuk pemerintahan kerajaan negeri kemudahan disediakan kerajaan terdahulu yang sepatutnya diselia majlis daerah seperti Dewan Orang Ramai di tempatnya terbiar tanpa diselenggara dan untuk makluman anda semua siapakah pemerintah sebelumnya kalau tak silap saya ialah barisan nasional Tetapi sekarang ini kawasan parlimen itu telah pun dirampas oleh PAS Jadi kata Ketua Peneroka Felda Neram satu ini Parti yang memerintah sekarang di Terengganu dilihat Tidak dapat melaksanakan banyak tugas Dan tanggungjawab terutama sekali di tempat saya Dengan dewan dan fasilitis banyak yang terbiar menyebabkan peneroka sendiri terpaksa mengambil inisiatif membersihkan kawasan ditinggalkan kata beliau lagi itulah sebabnya ada netizen mengatakan mungkinkah pas akan kalah mengejut di PRK Kemaman kerana ketua peneroka mula bersuara ini bukan orang biasa tapi ketua peneroka yang ini ketua peneroka Fel dan Ram satu beliau sendiri mengakui bahawa sejak berlaku perubahan tampuk pemerintahan kerajaan negeri kemudahan disediakan kerajaan terdahulu tidak diselenggara terbiar tanpa diselenggara kata beliau dan selain daripada itu beliau juga mengakui secara berani bahawa parti yang memerintah sekarang di Terengganu yaitu PAS dilihat tidak dapat melaksanakan banyak tugas dan tanggungjawab terutama sekali di tempat saya dan dewan dan fasiliti banyak yang terbiar kata beliau menyebabkan penuroka sendiri terpaksa mengambil inisiatif membersihkan kawasan yang ditinggalkan sebelum ini perkara sedemikian tidak pernah terjadi kerana dewan dan masjid terjaga malah sentiasa penuh dengan aktiviti katanya Daerah Kemaman yang terletak di Sultan Terengganu itu mempunyai enam tanah rancangan Felda dengan jumlah pengundi hampir 20,000 daripada keseluruhan 141,790 pengundi yang layak bagi PRK itu. PRK Kemaman menyaksikan pertandingan satu lawan satu antara calon barisan nasional BN Tan Sri Dr. Muhammad Afandi Raja Muhammad Nor dan Menteri Besar Terengganu Datuk Sri Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar yang mewakili PAS. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan 2 Disember ini bagi hari mengundi untuk PRK Parlimen Kemaman yang diadakan susulan keputusan Mahkamah Pilihan Raya Terengganu pada 26 September lalu membatalkan kemenangan calon PAS C alias Hamid pada Pilihan Raya Umum PRU 15. Penurut Felda dan Ram 1 sejak 1970-an iaitu Muhammad Jusoh 73 tahun pula mengakui isu itu berlaku hanya pada fasilitis di bawah seliaan majlis daerah manakala fasilitis di bawah selenggaraan FELDA berada dalam keadaan terurus sejak saya mula menetap di sini saban tahun banyak kemudahan disediakan dan kerajaan negeri sekarang hanya perlu membantu menyelenggaranya sahaja tetapi itu tidak berlaku kata beliau lagi Muhammad Rajmir Ramli 50 tahun juga berharap ahli parlimen Kemaman yang dipilih nanti dapat mengusahakan sebuah klinik kesihatan di dan pondok polis bagi memudahkan urusan peneroka. Sekarang tidak ada klinik kesihatan ataupun sekurang-kurangnya pondok polis. Sebagai contoh jika berlaku kematian, balai polis paling hampir untuk kami membuat laporan terletak 15 km dari sini katanya. Sementara itu, pengerusi Felda, Datu Sri Ahmad Sabri Chek berkata PRK Kemaman ini adalah peluang bagi peneroka memilih wakil rakyat yang boleh memberikan fokus sepenuh masa kepada pengundi di kawasan itu berbanding individu yang mempunyai komitmen lain. Kalau orang yang dipilih tidak boleh memberi sepenuh masa kerana tugas lain yang berat, ia akan menyebabkan keadaan lebih sukar untuk memenuhi keperluan masyarakat Felda. Bukan semuanya boleh diselesaikan Felda, tetapi wakil rakyat yang baik akan mencari cara memenuhi dan menyelesaikan perkara berkaitan isu dewan, infrastruktur dan sebagainya, kata beliau lagi. Ahmad Sabri berkata, isu besar lain terutama berkaitan perumahan dan pekerjaan kepada generasi baru Felda hanya dapat diselesaikan jika ada hubungan baik antara wakil rakyat dan kerajaan persekutuan. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Kita jumpa lagi. Bye-bye.